Kepada yang baru datang ke channel ni, nama saya Syazwan. Ok, first mula mestilah kita kena buka dulu Google Chrome. Atas sebelah kanan ada 3 titik kat situ. Tekan titik tu. Lepas tu anda pilih setting. Dia akan keluar satu page yang macam ni. Di sebelah kiri ada tertulis appearance. Klik di situ. Kemudian dia akan keluar terms dan bawah dia. Ok, pilih terms. And then dia akan keluarlah satu page yang macam ni. Kemudian anda bolehlah pilih choice yang dia bagi ni untuk mengikut kehendak hati anda, untuk tukarkan term yang anda nak. Macam saya akan pilih ini, space and patterns. Kemudian klik pada add to Chrome. Biarkan dia download sekejap. Setelah siap download tu, dia akan tukar sendiri kita punya terms yang kita pilih tadi. Dah siap. Kalau anda tak puas hati, mungkin anda nak tukar, ulang balik langkah tadi. Pergi ke setting, and then masuk ke appearance. Kemudian pilih terms. Kemudian pilihlah yang lain yang anda nak tukar. Sebagai contoh, saya akan tukar dengan terms ride the wave. Seperti biasa, kita tunggu sekejap dia download. Dah selesai download, jangan risau, dia akan auto tukar. Dah siap. And then kita masuk semula ke Google Chrome. Dah siap. Jika anda berminat dengan konten-konten channel saya, silakan like, share dan subscribe.